Jadi bayangkan saja bagaimana Nabi SAW mendekati isteri-isteri baginda dan menyatakan pilihan dua di hadapan para isteri. Kalau kamu nak dunia dan segala perhiasannya, maka kita berpisah, ataupun aku lepaskan kamu dengan pelepasan yang baik. Tak layak jadi isteri Nabi. Isteri Nabi kena minta, kena nak apa dia? Allah, Rasul dan hari akhirat. Tapi kalau kamu nakkan Allah, Rasul dan hari akhirat, maka Allah menyediakan untuk kamu pahala yang berlipat kali ganda. Allah tak pernah mensia-siakan amal yang manusia buat. Allah tak pernah terlupa, terlalai, terlepas pandang dengan setiap kebaikan yang muslimat buat. Tak pernah. Jangan risau. Kalau kita mengharapkan Allah dan Rasul, hati kita akan senang. Kenapa? Sebab Allah maha melihat, Allah maha mengetahui. Tapi kalau mengharapkan makhluk, mengharapkan dunia dan segala perhiasannya, kita penat zahir dan batin, kita penat emosi dan sebagainya. Itu ayat 28 dan 29 muslimat. Ya, yang ada Quran ataupun telefon, ya, ada smartphone tu, ada tu, boleh tengok. Dan kemudian kita lihat lagi sisi lain dalam ayat yang ke-30. Bagaimana pembinaan pendidikan muslimah dalam rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustazah bacakan ayat 30, tuan-puan. Ya nisa'an nabi man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinah yudha'af laha al'adhabu dhi'afain wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Wahai isteri-isteri Nabi, sesiapa di antara kamu yang melakukan sesuatu perbuatan keji yang nyata, nescaya akan digandakan azab seksa baginya 2 kali ganda. Dan hukuman yang demikian itu adalah mudah bagi Allah melaksanakannya. Wa may yaqnut minkunna lillahi wa rasulih wa ta'mal salihah nu'tiha ajraha marratain wa a'tadna laha rizqan karima. Dan sesiapa di antara kamu semua tetap taat kepada Allah dan Rasulnya serta mengerjakan amal yang saleh, kami akan beri kepadanya pahala amal 2 kali ganda, dan kami sediakan baginya limpah kurnia yang mulia. Tengok isteri Nabi, ya, berat, buat amal saleh 2 kali ganda pahala kebajikan banding orang lain. Tapi sama kalau buat maksiat, buat keingkaran, buat dosa, azab juga 2 kali ganda. Ini satu amanah, ya, satu penanggungan, ya, satu taklif yang kena ditanggung oleh para isteri Nabi. Maknanya benda tu adil, kan tuan-puan? Ya, sebab buat amal soleh 2 kali ganda pahala. Maknanya banyak ni pahala digandakan 2 kali ganda. Dan kalau buat dosa, kemungkaran, 2 kali ganda juga azab. Kita melihat ini sebagai apa, tuan-puan? Nak bagi tahu motivasi kepada seorang muslimah, ya, untuk apa? Untuk bersegera dan berusaha melakukan amal saleh, dan motivasi kepada seorang muslimah untuk bersungguh-sungguh menjaga dirinya dari terjerumus ke dalam dosa dan maksiat. Kena ada yang namanya kesungguhan. Kena ada kesungguhan. Kalau, yalah, kita bukan yang dimaksudkan oleh ayat ni. Ini untuk isteri Nabi. Tapi kita boleh bayang, tuan-puan, bagaimana kesungguhan isteri Nabi untuk melakukan amal saleh, dan kesungguhan ummahatul mukminin untuk menjauhkan diri daripada dosa dan maksiat. Sebab hukuman dia demikian, ganjaran demikian, kebaikan, hukuman azab juga demikian kalau buat dosa dan maksiat. Jadi kita ambil daripada ayat ini, muslimat, satu ciri yang harus ada kepada kita semua para muslimah. Apa ciri dia? Kesungguhan dan mujahadah. Kesungguhan, ya, berlawan, berusaha, berikhtiar, tu mesti ada.
Kebaikan tak datang bergolek muslimat. Nak buat amal soleh bukan jalan dia penuh dengan kapet ke, ya. Kadang-kadang orang cakap macam ni, alah dia senang lah nak buat baik, suami dia ustaz, dia katakan. Itu pandangan kita je muslimat. Setiap orang berusaha untuk jadi baik. Kita kata lah dia senang, dia tu senang lah jadi buat baik, dia ustazah. Itu pandangan kita je muslimat. Ustazah ke, ustaz ke, dia tetap memiliki musuh yang nyata seperti mana kita semua, iaitu syaitan. Aduwwum mubin. Syaitan adalah musuh yang sangat nyata. Fattakhidhuhu aduwa. Maka kamu ambil betul-betul syaitan sebagai musuh. Ingat, layan syaitan sebagai musuh. Itu untuk semua orang. Tak ada yang maksum kan, kecuali Nabi SAW. Maknanya kita tak boleh kata, alah dia senang lah. Tak, orang semua berjuang tuan-puan. Orang semua berusaha, orang semua mujahadah. Senanglah dia bangun malam, dia tu isteri Pak Syekh. Dia kata tak juga Pak Syekh ke Tok Syekh ke apa ke, ya. Masing-masing itu ada cabaran dia, ada dugaan dia. Yang paling penting kunci setelah niat tadi, nakkan Allah, Rasul dan hari akhirat, ialah kesungguhan. Mesti ada kesungguhan, mesti ada mujahadah. Tak mudah tuan-puan, ya. Jalannya itu banyak air mata yang tumpah. Nak kata banyak darah yang tumpah, macam nipu lah pula kita ni, ya. Sebab kita ni penakut. Bukan macam orang-orang apa zaman-zaman Nabi pergi perang, ya. Untuk apa? Untuk pertahankan, daulatkan agama Allah. Kita lah apa sangatlah, peluh sikit je, aircon dah semua kan, ya. Jadi perjuangan kita tu taklah sama macam perjuangan, ya, hebatnya perjuangan-perjuangan terdahulu. Tapi kita tetap kena menyatakan kesungguhan dan berjuang. Kena sungguh-sungguh. Dah syaitan sebagai musuh kita, ya muslimat. Terasa tak syaitan tu musuh? Syaitan tu musuh. Jangan ambil jadi kawan. Ya, jangan ambil jadi kawan. Fattakhidhuhu aduwa. Kekalkan dia sebagai musuh. Jangan ambil jadi kawan. Tapi kadang-kadang jadi kawan. Wal'iyadzubillah. Kenapa jadi kawan? Sebab kita ikut cara hidup, cara yang syaitan tunjuk. Dan Allah sebut dalam Quran, antara yang nyata sekali jadi kawan syaitan, siapa dia? Orang yang mensyirikkan Allah, yang buat amalan khurafat, yang buat benda-benda yang tak diajar oleh agama Allah, ya. Khususnya yang khurafat lah tuan-puan. Cari tok bomoh mana-mana. Kalau ikut syariat tak apa, tapi ni bomoh tu semayang pun tidak. Dia kata tak payah semayang sampai tahap dia ni zikir je, dia cakap. Mana ajaran datang macam tu, ya. Nabi yang begitu tinggi sekali kedudukan Nabi, tapi Nabi sampai bengkak-bengkak kaki menunaikan solat. Jangan kata solat fardu, solat sunat pun. Subhanallah. Tiba-tiba ada pula orang mendakwa dia alim dan dia tidak perlu solat. Kalau nak solat pun sekali je satu waktu. Ini ajaran mana? Orang pun datang pergi minta ubat dengan dia, pergi merawat dengan dia. Dia pun bagilah macam-macam. Bawa balik bungkusan ni. Asapkan kemenyan dan sebagainya. Ini khurafat. Ini boleh bawa kepada syirik. Ini siapa? Sahabat syaitan. Kalau ini berlaku tuan-puan, aduh ya Allah. Jadi apa yang kita cerita ni jauh dah jadinya. Sebab apa? Dia dah masuk jadi sahabat syaitan tu. Pernah tak dulu masa kecil-kecil tengok buku berkawan dengan jin? Ya. Zaman sekarang tak ada kan? Dulu ada kan berkawan dengan jin, Tamar Jalis, ya. Bercakap dengan jin, ya. Bercakap dengan jin. Ni peminat dia lah ni kan. Macam-macam lah tuan-puan sekalian. Itu kawan syaitan, syirik. Lagi apa lagi kawan syaitan? Orang yang membazir, orang yang suka berlebih-lebihan. Innal mubadzirin kanu ikhwanu syayatin. Sesungguhnya orang yang membazir, mereka itu adalah saudara kepada syaitan. Kita kalau orang cakap kita saudara syaitan, marah, ya. Ya. Marah, kita left group terus, ya. Tapi membazir sikit punya tegur. Ya, jadi tengok tuan-puan, ya Allah, ya. Jangan jadi kawan. Fattakhidhuhu aduwa. Ambil betul-betul syaitan sebagai musuh. Dan syaitan ni tuan-puan perlukan kesungguhan untuk menghalang dia daripada memperdaya kita. Nafsu perlu kesungguhan untuk kita didik nafsu supaya terurus dengan baik.
Ya, Ustaz tak nak berlama-lama sangat dekat tajuk ni, tapi sebab baru sangat lagi Ustaz tengok dalam kitab, iaitu kitab bertajuk Jaddid Salataka, perbaikilah solat kamu. Dalam tu ada bab, ya, macam mana tipu daya syaitan, dan disebut dalam kitab itu tuan-puan, di antara amalan yang sangat hebat, ya, di antara amalan yang sangat hebat dalam mengelakkan ataupun menjauhkan daripada tipu daya syaitan, amalan itu ialah puasa. Puasa, siam. Ya. Sebab syaitan, nafsu, dunia ini berangkaian nanti tu. Ya, syaitan didik nafsu pun sudahnya ikut cakap setan. Lepas tu nafsu nak keinginan macam-macam dunia. Ya, dia berangkai nanti tu. Tapi puasa berpotensi untuk menyempitkan saluran darah yang dilalui oleh syaitan. Ya, puasa dia berpotensi menyempitkan saluran mujriyad dam. Sebab syaitan tu lalu ikut mujriyad dam. Ya, jadi puasa dia menyempitkan. Jadi kalau rasa macam aku ni memang dah ni kena puasa ni, ya, bukan puasa sebab nak kurus muslimat, ya, bukan sebab diet semata-mata, tapi ada yang lebih besar. Kita rasa macam highway setan lalu dalam badan ni, dia terlampau nyaman pula, terlampau luas. Maknanya berbondong-bondong sekali masuk, sekali lalu berbondong-bondong sampai tak larat nak tepis dah, tak larat. Sebab apa? 1 batalion masuk. Sekarang jalan dia besar, luas. Jadi ada usaha tuan-puan nak sempitkan bagaimana dengan ibadah puasa. Dan subhanallah, isteri-isteri Nabi sangat terkenal sebagai wanita-wanita abidat, qanitat, saihat. Saihat ni bukan makna melancong, kalau kita tengok betul-betul maksud dia, saihat ni puasa. Ya. Maknanya ini wanita-wanita yang ibadah, yang taat dan banyak berpuasa. Apa taknya tuan-puan? Aisyah radhiyallahu anha, isteri kesayangan Nabi. Kita kalau kata isteri kesayangan, suami kita asyik bagi makan je kan? Sebab kesayangan. Nak makan apa dek? Kata suami kita kan, Ayang nak makan apa? Hari ni makan Thailand bang, jom kita makan makanan Thailand. Dan suami sayang, ya, dia takkan bagi bini dia lapar. Itu ramai ni ciri-ciri suami isteri disayangi suami ni kan, ya. Sedap sehat dia badan ni kan, termasuklah ustazah, ya. Ini isteri disayangi suami lah ni, ya. Asyik kena bagi makan je. Tapi setara itu sayangnya Nabi kepada Aisyah. Macam mana kehidupan Sayyidatina Aisyah? Ketika Nabi tanya, kita nak makan apa hari ni Aisyah? Tak ada apa ya Rasulullah. Kalau begitu kita berpuasa. Tengok subhanallah. Ya, macam mana rasa kalau kita asyik suami suruh puasa kan, ya. Sayang ke tak sayang ni bang, katakan dia makan kuih dah dia, kita kata, ya. Tapi itulah jauh sangat hidup kita dengan hidup rumah tangga nubuwah, rumah tangga Nabi. Allahu akbar. Puasa tuan-puan. Jadi dengan puasa itu terhindar daripada tipu daya syaitan, terhindar.